Hello guys, kembali lagi ke channel aku. Dah lama aku tak buat video. Dalam 3 hari dah rasanya. 3 hari dah aku tak buat video. So, sesiapa yang baru datang ke channel aku, nama aku Azhawan. So, channel aku ni aku buat konten mengenai cara edit video, tutorial-tutorial edit video. Lepas tu aku buat cinematic video. Lepas tu aku buat vlog sikit-sikit, travel vlog. Lepas tu aku review barang-barang gadget mengenai editing ataupun filmmaking lah. So hari ini kembali lagi dalam tutorial aku. Hari ini aku nak ajar cara membuat speed ramp. Speed ramp ni macam video kita, dia ada laju slow, laju slow, macam tu. So speed ramp ni famous jugalah dalam wedding, filem-filem action ataupun kita nak buat cinematic travel ke, memang famous speed ramp ni. So hari ini aku nak ajar korang cara buat speed ramping dengan menggunakan Adobe Premiere Pro. Tunggu apa lagi? Jom kita start. Okey, kita masuk je Adobe Premiere Pro. So aku dah siapkan 3 footage. Okey, first step kita kena pergi dekat footage ni, right click, and then pilih yang kat bawah sekali ni, dia tulis show clip keyframe, and then pilih je time remapping, and then speed. Okay, so dia dah ada speed dalam ni. So next kita pergi dekat tepi ni, kat video 1, tekan je add keyframe, add remove keyframe. Okay, okay, dia jadi macam ni. Next kita tarik je ni, aku nak laju yang depan dan aku nak slow kat sini. So tarik dulu sampai sini, tarik ni dulu. Okay, untuk video first ni aku nak lajukan depan and then slow kat belakang. Okay, so kita just tarik je benda ni naik atas. So kat nombor-nombor dia keluar tu mewakili speed dia. So ni dah 200, 300, aku nak buat 300. Okay, so dah siap macam ni. Then tekan je sini, tarik sikit bagi dia smooth. Kita tengok tu macam mana. So kalau nak slowkan sikit ataupun lajukan, just adjust benda kat depan ni, naik dan turun. So kalau korang nak lagi smooth, tekan je benda ni kat tengah ni, tekan mouse and hold, then pusing dia biar dia sama dengan line yang turun naik ni. Ok, dah siap tu. Ok, kita tengok macam mana. Ok, ok, untuk video kedua ni aku nak buat kat depan laju, kat tengah slow, and then kat belakang laju balik. So macam tadi, right click, then pilih time remapping, speed. So kat tengah aku nak buat slow, so mark je sini, tengah, mark situ, and then ok, mark belakang. So depan dan belakang ni kita adjust lah speed dia. Tarik je, aku nak buat 300, tarik je sampai 300. Ok, dah terlebih. Ok, 300, belakang pun sama, 300, 300. Alright, ok, kita dah siap. Kita try play, laju slow, and then laju balik. Tarik je ke kanan, and then pusing benda ni nak lagi smooth speed ramping kita. Kat belakang pun sama, buat macam tu, pusing je. Ok, kita try play. Ok, untuk lagi smooth playback ni kita just mark depan dan belakang, then render into up. Ok, tunggu dia render preview. Ok, dah smooth. Ok, so kalau korang nak slowkan sikit kat tengah ni, just drag je turun. Kita buat dalam 70 macam tu. Ok,
Okay, kita try play. Sebelum play, kita render into out balik. Ni just render preview untuk lebih smooth playback kita. Okay, jadi macam tu. Slow laju balik. Benda ni senang je nak buat, iaitu speed ramp ni. So kalau add speed ramping dalam video kita, video nampak lagi cantik dan nampak lebih kreatif lah video yang kita buat ni. Okay, siap untuk speed ramp. Macam mana tutorial aku buat tadi? Okey tak? So tadi tu aku ajar buat speed ramp lah. Cara nak speed slow laju, slow laju macam tu. So kalau korang nak request tutorial-tutorial editing menggunakan Adobe Premiere Pro ataupun After Effects, boleh komen kat bawah. Kalau korang nak request cara editing guna phone pun boleh, aku boleh try buat, aku cuba-cuba ajar semampu yang boleh. So jangan lupa subscribe channel aku untuk konten akan datang, konten-konten yang lebih menarik lagi. Menarik ke konten aku? Lepas tu like video ni, share ke kat kawan-kawan yang nak belajar editing macam aku ajar tadi. Tu, nama aku Azhawan. Jumpa di next video. Bye.